اللهم اجعل آخره كلامنا لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Riwayat hadis kedua. Kamu tak nampak betapa mana? Betapa dalam gua Hira. Jauh rantau. Faham? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Live. Hah? Live. Tak lah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina al-mursalin wa khataman nabiyyin Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsani wa da'a bi da'watihim ila yaumiddin. Amma ba'd. Segala pujian bagi Allah Subhanahu wa taala, Tuhan sekalian alam. Selawat dan salam ke atas penghulu yang diutus dan penyudah sekalian para nabi, yaitu Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan ahli keluarganya dan sekalian para sahabatnya dan mereka yang mengikutinya serta menyeru manusia kepada Allah sehingga hari kiamat, insyaallah. Kita dengarkan 1, 2, 3 hadis untuk hari ini, semoga bermanfaat bagi kita. Bismillahirrahmanirrahim. Kalimat thayyibah, beriman pada yang gaib. Dari Abdullah ibnu Umar radhiyallahu anhu meriwayatkan bahwa baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, tidak sempurna iman salah seorang daripada kamu sehingga keinginan hawa nafsu kamu tidak mengikuti agama yang aku bawa. Hadis riwayat Al-Baghawi. Dari Abdullah ibnu Umar radhiyallahu anhu meriwayatkan bahwa baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, tidak sempurna iman salah seorang daripada kamu sehingga keinginan hawa nafsu kamu tidak mengikuti agama yang aku bawa. Hadis riwayat Al-Baghawi. Sembahyang berjemaah. Bismillahirrahmanirrahim. Dari Abu Juhaifah radhiyallahu anhu meriwayatkan bahwa baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, barang siapa memenuhkan saf-saf yang kosong, dia akan diampuni. Hadis riwayat Bazzar. Dari Abdullah ibnu Umar radhiyallahu anhu meriwayatkan bahwa baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, barang siapa menyambungkan saf, Allah menyambungkan rahmatnya, dan barang siapa memutuskan saf, Allah juga memutuskan rahmatnya. Hadis riwayat Abu Dawud. Dari Abu Juhaifah radhiyallahu anhu meriwayatkan bahwa baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, barang siapa memenuhkan saf-saf yang kosong, dia akan diampuni. Hadis riwayat Bazzar. Dari Abdullah ibnu Umar radhiyallahu anhu meriwayatkan bahwa baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, barang siapa menyambungkan saf, Allah menyambungkan rahmatnya, dan barang siapa memutuskan saf, Allah juga memutuskan rahmatnya. Hadis riwayat Abu Dawud. Ilmu dan zikir, bab ilmu. Bismillahirrahmanirrahim. Dari Jundab bin Abdullah Azdi radhiyallahu anhu meriwayatkan bahwa baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, perumpamaan bagi orang yang mengajar kebaikan kepada orang lain tetapi melupai akan dirinya sendiri. Dia sendiri tidak beramal.
maksudnya adalah seumpama seorang yang memasang lampu atau lilin yang menerangi manusia lain tetapi membakar dirinya sendiri. Hadis riwayat Tabrani At-Targhib. Dari Jundab ibnu Abdullah Azdi radhiyallahu anhu meriwayatkan bahwa baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, perumpamaan bagi orang yang mengajar kebaikan kepada orang lain tetapi melupai akan dirinya sendiri, dia sendiri tidak beramal, adalah seumpama seorang yang memasang lampu atau lilin yang menerangi manusia lain tetapi membakar dirinya sendiri. Hadis riwayat Tabrani At-Targhib. Insyaallah teman-teman, semoga apa yang kita dengarkan hari ini semoga dapat kita amalkan, semoga dapat kita sampaikan pada saudara kita yang tambah lagi. Tambah lagi. Tambah lagi boleh insyaallah. Masuk pula. Antaranya? Antaranya? Ada anak masih kecil. Kalau kerja saya akan cepat-cepat. Bismillahirrahmanirrahim. Kita baca pula bab ikramul muslimin, kedudukan seorang muslim. Dari Mus'ab bin Sa'id radhiyallahu anhu meriwayatkan bahwa suatu hari bapaknya Sa'id radhiyallahu anhu pernah menganggap dia lebih afdal daripada sahabat-sahabat yang lemah dan miskin. Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, tidakkah kamu mendapat bantuan daripada berkatnya orang-orang miskin dan diberi rezeki daripada keberkatan orang-orang yang lemah dan miskin? Hadis riwayat Bukhari. Dari Abu Darda radhiyallahu anhu berkata, aku mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, carilah daku di kalangan orang-orang yang lemah, kerana sesungguhnya kamu diberi rezeki dan diberi pertolongan disebabkan orang-orang yang lemah. Hadis riwayat Abu Daud. Dari Mus'ab bin Sa'id radhiyallahu anhu meriwayatkan bahwa suatu hari bapaknya Sa'id radhiyallahu anhu pernah menganggap dia lebih afdal daripada sahabat-sahabat yang lemah dan miskin. Baginda Rasulullah SAW bersabda, tidakkah kamu mendapat bantuan daripada berkatnya orang-orang miskin dan diberi rezeki daripada keberkatan orang-orang yang lemah dan miskin? Hadis riwayat Bukhari. Dari Abu Darda radhiyallahu anhu berkata, aku mendengar Rasulullah SAW bersabda, carilah daku di kalangan orang-orang yang lemah, kerana sesungguhnya kamu diberi rezeki dan diberi pertolongan disebabkan orang-orang yang lemah. Hadis riwayat Abu Dawud. Ikramul muslim, itulah kedudukan seorang muslim. Ikhlas niat, bab ikhlas niat. Bismillahirrahmanirrahim. Dari Ma'an bin Yazid radhiyallahu anhu berkata bahwa bapakku Yazid radhiyallahu anhu telah mengeluarkan beberapa dinar untuk disedekahkan dan dia telah meletakkannya di tangan seorang lelaki di masjid supaya lelaki itu memberinya kepada sesiapa yang perlu. Aku telah datang ke masjid dan oleh kerana aku memerlukan uang, maka aku telah mengambil dari lelaki itu 2 dinar dan pulang ke rumah. Bapakku telah berkata, demi Allah, aku tidak berniat untuk memberinya kepada kamu. Aku telah membawa bapakku berjumpa Nabi yang mulia sallallahu alaihi wasallam dan telah membentangkan hal ini di hadapan baginda. Baginda sallallahu alaihi wasallam telah bersabda, wahai Yazid, niat kamu untuk bersedekah telah diterima, dan wahai Ma'an, apa yang telah kamu ambil ia adalah milikmu dan kamu boleh menggunanya. Hadis riwayat Bukhari. Dari Ma'an bin Yazid radhiyallahu anhu berkata bahwa bapakku Yazid radhiyallahu anhu telah mengeluarkan beberapa dinar untuk disedekahkan dan dia telah meletaknya di tangan seorang lelaki di masjid supaya lelaki itu memberinya kepada sesiapa yang perlu. Aku telah datang ke masjid dan oleh karena aku memerlukan uang, maka aku telah mengambil dari lelaki itu 2 dinar dan pulang ke rumah. Bapakku telah berkata, demi Allah, aku tidak berniat untuk memberinya kepadamu. Aku telah membawa bapakku berjumpa Nabi yang mulia sallallahu alaihi wasallam dan telah membentangkan hal ini di hadapan baginda. Baginda sallallahu alaihi wasallam telah bersabda, wahai Yazid, niat kamu untuk bersedekah telah diterima, dan wahai Ma'an, apa yang telah kamu ambil ia adalah milikmu dan kamu boleh menggunakannya. Hadis riwayat Bukhari. Itu tadi bab ikhlas niat. Bila kita ikhlas, semua jadi. Dakwah dan tabligh, fadilat keluar di jalan Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu meriwayatkan bahwa Nabi sallallahu alaihi wasallam yang mulia bersabda, debu-debu di jalan Allah
Subhanahu wa taala dan asap api neraka tidak akan terkumpul pada rongga hidung mana-mana orang yang Islam. Nasai. Dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu meriwayatkan bahwa Nabi sallallahu alaihi wasallam yang mulia bersabda, debu-debu di jalan Allah Subhanahu wa taala dan asap api neraka tidak akan berkumpul pada rongga hidung mana-mana orang Islam. Nasai. Saya tak seberapa paham. Kita lanjutkan. Dari Abu Umamah Bahili radhiyallahu anhu meriwayatkan bahwa baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah bersabda, sesiapa yang mukanya telah berlumuran debu di jalan Allah Subhanahu wa taala pada hari kiamat nanti, Allah Subhanahu wa taala akan memelihara muka itu dari api neraka. Dan siapa yang kedua-dua belah kakinya telah berlumuran debu di jalan Allah, Allah akan memelihara kakinya dari api neraka. Dari Abu Umamah Bahili radhiyallahu anhu meriwayatkan bahwa baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah bersabda, sesiapa yang mukanya telah berlumuran debu di jalan Allah pada hari kiamat nanti, Allah Subhanahu wa taala akan memelihara muka itu dari api neraka. Dan sesiapa yang kedua-dua belah kakinya telah berlumuran debu di jalan Allah, Allah Subhanahu wa taala akan memelihara kakinya dari api neraka. Hadis riwayat Baihaqi. Itulah tadi insyaallah teman-teman, tadi yang kita dengarkan dari mencakap hadis ini, semoga dapat kita amalkan dan sampaikan pada saudara kita yang lain. Kita sudahi majelis dengan tasbih kifayah. Tentang tadi mungkin dalam peperangan ya. Tadi yang bagi kita baca itu maksudnya Dalam peperangan insyaallah itu. Peperangan juga. Mana-mana maksudnya itu tadi. Peperangan ke tak. Ini kan itu tadi kan kita kena dengar Dia tak boleh ambil debu-debu tu sebagai macam debu kita nampak tak. Debu ni macam hinaan, cemuhan tu semua debu lah. Boleh jadi. Ini Dia bahasa Quran dia tak boleh ambil direct. Dia tak boleh ambil kata debu kotor je tak boleh. Maksudnya kira orang menghina kita, cela kita relax. Itu pun satu yang ada berbeza. Kadang-kadang kita tidak tahu mungkin apa tahap orang yang lebih mengerti begitu. Entah kita mungkin sebab ini tahap orang, ada orang lain lebih tahap dia mengerti lebih daripada kita. Contohnya tadi kita balik pada dia punya tajuknya dakwah dan tabligh. Sebagian dakwah tu bukan hanya di peperangan. Apabila kita menegakkan keadilan, itu pun satu macam tabligh rumah-rumah kan. Ada orang kata situ pergi kan. Ada orang tak nak pergi masuk, takut semua. So itu cemuhan lah. Debu-debu. Kalau menurut keterangan itu Abdul Samad, yang menceramai itu bukan dakwah katanya Abdul Samad. Orang yang ngetuk pintu menuju ke jalan Allah itu dakwah sebetulnya. Yang mana siapa? Orang yang ngetuk pintu ngajak Jalan yang tabligh lah. ke jalan Allah. Tabligh lah. Ya, salah satu macam itulah. Maksudnya pemahaman kita, ada orang pemahamannya lebih jauh. Contohnya, tak payah ketuk pintu pun, kita tiba-tiba jalan gitu, kita nampak saudara tu kenapa? Beginilah, sembahyang hajat. Itu salah satu. Kenapa? Aku selalu ditimpa masalah. Coba pergi sembahyang hajat. Itu salah satu dakwah. Saudara kita yang mungkin dia lupa, mungkin kau lupa dengan Allah. Ada pula ajakan pula kan. Itu sama satu macam dan ada setengah kan boleh cakap engkau cakap pasal agama je lebih. Itu debu-debu yang dilontarkan. Boleh. Tak boleh. Alah dia ni macam contoh kata saya cakap pasal apa semua. Alah sembang macam bagus je kan. Itu memang itu debu-debu yang dimasukkan lah. Betul. Sebab apabila amalan yang baik keluar dari kita, salah satunya niat kita untuk menyampaikan yang baik. Maksudnya tabligh tu, kita kena faham tabligh tu apa? Menyebarkan apa? Dia bukan tabligh yang setakat digambarkan tadi juga. Tabligh ni kira macam kita. Itu tergantung pemahaman kita. Sejauh mana ilmu kita tentang makna ini tabligh. Tabligh tu menyampaikan agama Allah, menyampaikan yang kebaikan. Itulah satu. Jadi apapun caranya tabligh, dakwah dan tabligh. Berdakwah, menyampaikan, dan tabligh, menyebarkan. Dia yang apa yang berlaku sekarang ni, yang banyak kumpulan-kumpulan ni, dia sama juga macam kehidupan kita. Macam polis, macam bomber, sama je. Sama juga. Sekarang saya nak tanya orang yang jadi kumpulan-kumpulan itu jemaah tabligh itu kan umumnya. Itu
itu kadang kan kalau di kampung saya di Indonesia kadang kan keluar 4 bulan gitu kan. Nah, yang saya yang tak suka, yang tak cocok dengan yang tak apa sesuai dengan hati saya kan. Itu tak orang kenal lagi. orang yang mampu keluar dari bini sama anaknya dia Tinggal itu dia. tak kisah lah ya kan. Kadang orang memaksakan diri keluar sendiri. dari rumah. Ya. Betul. Nah, dia Itu kan tadi pinjam duit ya kan. Betul. itu tadi kan hadis yang sebelumnya saya cakap yang orang yang beramal tuh yang ibarat lilin Ya lilin. tapi membakar diri sendiri. Salah satu itu pemahaman kita kepada kalau tadi mau cakap juga tuh karena masih agak masih baca kan. Tapi Saya ada tak potong, juga yang memahamkan kat situ zuhud. Zuhud maknanya dia meminjam duit tu kira membantu orang lain untuk sedekah. Faham tak benda tu? Kira macam dia nak kata salah pun tak boleh kata salah, nak kata betul pun tak boleh kata betul. Jadi bagi saya benda ni mudah. Setiap orang dilahirkan berbeza-beza, tak sama. Dan setiap orang dilahirkan sekiranya semua sama, dia takkan jadi abang dengan nama abang, saya dengan nama saya, ini saudara dengan saudara, dengan saudara. Jadi kita tak boleh nak katakan Islam tu adalah pada satu manusia. Betul. Tak boleh. Tak boleh. Islam tu dia luas. Betul. Islam tu merata. Islam tu tak ada dia punya awal, tak ada akhirnya. Di mana itu Allah. Islam itu rahmat maksudnya luas. Jadi bila orang kata oh Islam kena macam ni, Islam kena macam tu, Islam kena macam ni, macam tu, dia berbalik di mana kita balik kepada 73 kelompok pintu, 73 kelompok Aliran. 73 pecahan, di mana terima satu je. Satu je. Semakna satu tu apa dia? 3 jalan. Yang mana jalan yang benar, yang kecil namun kebenarannya besar. Betul. Ada 73 jalan. Jadi tadi lanjut yang tadi saya punya itu kan pasar kan. Banyak yang kawan-kawan Ahmad ikut saya lah nanti ke Bandung. Okey, dengar tu dengar Mat, ikut saya lah. Dengar tak? Betul tak perkataan dia? Betul tak dipakai? Betul tak perkataan dia guna? Tak. Ya, maksudnya orang yang menyampaikan ke saya tu ikut saya lah. Yalah, katalah saya ni okey, saya nak saya tabligh kan. Okay, saya dakwah. Saya nak tabligh, nak ajak bang, ikut saya. Betul tak? Tak. Kalau bagi saya tak. Tak lah. Dia cakap kenapa tak? Pasal itu Ikut dia bukan ikut pada Quran dan Sunnah. Jomlah ikut saya pergi keluar. Jomlah ikut saya 3 hari. Jomlah ikut keluar. Saya pergi 40 hari. Niat kena betulkan. Perkataan tu kena betul. Niat perkataan. kalau dia itu kalau seakan-akan bagi saya ada paksaan lah. Sebab apa? Yalah, Kadang-kadang dia ikut saya. Kadang-kadang manusia ni dengan Arti sombong ikut dan saya. egonya, aku dah berilmu, beramal jauh Oi. daripada dia. Paling mudah lah, paling simple lah. Minta maaf cakap Takut Yang teriak. paling sombong, yang paling bongkak apabila kita ramai yang berwuduk menggunakan air mencurah-curah seperti air yang deras. Betul. Itu tak Itulah sempurna. wuduk yang paling perkara paling utama orang yang ambil mudah. Itu yang paling payah sekali berlaku, di mana semua boleh katakan tak kira lah yang tua ke, yang muda ke, yang imam ke, yang lebay ke apa semua, lah ambil wuduk buka air tu rasa macam ibarat nak mandi dalam kolam. Betul. Dia kalau boleh minimkan betul. Yang sebelahnya yang membasahi saja. Membasahi cukup. Rasulullah SAW hanya ibarat satu botol air je dia. Botol liter air tu digunakan untuk seluruh anggota yang perlu diwudukkan. Tapi kita di Malaysia di mana-mana sangat bongkak, Betul. belagak, angkuh, sombong, Betul. riak. Betul. Ini tak realiti yang betul terjadi. Maksudnya Kalau kita kalau pergi masih zaman Rasulullah dulu memang tiga kan apa itu? wuduk yang sempurna itu tidak semestinya. Apa itu? Yalah, satu botol lah 3 cup. Okey, simple. Tiga. Sebelum kita nak solat, kita dah mandi dah. Betul? Betul? Okey, mandi tu bersihkan. Yang perlu disucikan, itulah dia. Wuduk tu. Tapi pemahaman orang sekarang ni macam ibarat wuduk tu kena mandi. Betul mencurah-curah tengok ayo dia buka Oh, pembaziran. Habis tu lambat pula. Nak kali. Kalau air muka tu macam nak basuh, tak apa celup air. Nak basuh tangan ni kan. Begini air dah mencurah-curah tu tapi lambat lagi nak angkat. Tak air berapa puas banyak? kata dia, tak puas. Maksudnya tangan dipenuhi dulu. Dipenuhi dulu. Air tu mencurah-curah tu macam. Oi, tapi kalau pergi lipat tu kalau tak buka sampai habis memang tak sah lah. Kan?
banyak nampak realiti ni nampak apabila hari Jumaat kau pergi masjid mana-mana, oh ya Allah. Bukan Jumaat je, setiap waktu. Tak, maksudnya hari Jumaat tu yang ramai sangat yang buat begitu nampak. Okay, itu yang satu. Yang keduanya, sebelum kita nak mendirikan solat, apa perkara pertama kita perlu buat? Berjemaah. Solat sunat sebelum mendirikan solat. Kita tak apalah lagi berjemaah. Apa kita perlu buat? Zikir ke apa ke? Dalam jemaah kita nak solat, nak dirikan solat. Sebelum tu apa kita perlu buat? Niatlah. Luruskan safnya. Luruskan saf, rapatkan saf. sebelum- Berapa ramai betul. sekarang ni Ya. trend nak selesakan saf. Tak kira lah barisan depan ke, depan belakang ke, Bukan yang nak untuk luruskan, imam nak ke, yang selesa. nak mampus pun, yang nak rasa gitu hebat pun. Yang seperti yang orang kaya ni lah, semua nak jarakkan saf. Oh, betul. Sedangkan kalau kita kaji balik, bila kita rapatkan saf, dikatakan bahu ke bahu bertembung, dan tumit ni kaki tumit ni macam rapat. Macam tu ni hampir rapat lah, memang rapat lah. Bila kita sujud, bila kita duduk rukuk, kita bangun balik, automatically memang ada tempat selesa dah untuk kita. Dia sudah sasar. Tak kira lah himpit macam mana sekalipun, Allah tu dah memang dah aturkan rapatkan saf tu supaya tak ada syaitan, tak iblis. Tapi apa yang berlaku sekarang ni, terutamanya saf depan, yang kebanyakan ni orang tua-tua, tak maaf ya, tapi rasa mampu lah kan, kebanyakan ni saya cakap benda betul, semua nak selesa. Kalau orang kaya-kaya ni lagi, saya pernah kena tegur masa solat raya, sembahyang raya. Saya cakap saya nak masuk juga celah kan, sebab ada renggang banyak. Saya kena marah. Itu kemarin kita ada baca pasal hadis pasal ini, apa, lembutkan bahu kiri dan kanan. Nabi pesan apabila kamu merapatkan saf, apabila ada orang masuk mengisi saf kosong, yang kosong, lembutkanlah. Ada kan kita baca. Itulah. Ini tak kena marah. Ya, saya cakap sama ini. Saya sendiri waktu di Madinah ini. Ya, saya tolak begini ke tepi kan, karena mungkin masuk lah, saya masuk lah. Saya boleh masuk kan, masuk. Dia begini bang, kuat bang. Begini seakan kuat. Dia kuat sangat. Ini orang tak faham. Akhirnya saya kalah. Tak tahulah, saya tak tahulah nak cakap. And then satu lagi bila kita berdiri tegak kan, ya, berdiri tegak. Ada orang jenis yang kalau boleh kangkang macam tu lah. Itu awal-awal bang. Ini apa? Ini bukan berdiri tegak. Itu salah saya. Dia Saya melebihi cakap batu sama ini. dia melebihi batu. Semalam sudah cakap semua ini. Awal-awal kangkang begini, lepas satu rakaat sudah renggang begini. Apabila duduk adalah jarak. Oi, tak faham lah pembaziran. Saya tengok Tapi tak sini semua. kita, peran kita apabila kita merasa begitu, orang punya tarik tangan dia, tarik bahu dia. Tak boleh kena marah. Dia time solat. Sebab tu time saya tak nak solat pergi tarik. masjid. Dia takkan marah punya. Time solat. Bukan saya tak nak pergi masjid ni, saya tak boleh. Saya rasa macam salah ni. Saya dengar ini lagi, saya menemukan itu lagi sembahyang masih ada Rasulullah. Ada sahabat Rasulullah berdiri dekat sebelah kiri. Kata Rasulullah, ini penjelasan. Ditarik ini telinga, dipusing, dipindah ke sebelah kanan. Oh, itu yang ini yang masbuk. Kata itu Rasulullah yang sendiri. Ditarik Tarik telinga. pusing sebelah kanan. Betul. Tengok. Iya ke? Betul lah. Tak betul. Maksudnya masih zaman Rasulullah, ada sahabat Rasulullah. Dia itu berdiri, Rasulullah berdiri kan. Pas dia berdiri di sebelah kiri, Rasulullah mengambil telinganya, dipindah ke sebelah kanan. Itu satu orang, bukan dua orang. Kalau dua orang kan langsung di belakang kan, di belakang. Oh, kalau kata jemaah tu satu orang kat belakang. Memang dia kena belakang kan, bukan belah kiri. Tak boleh sebelah kiri. Ada waktu itu masih zaman Rasulullah. Sebelah kiri ditarik telinga. Dia telinga pun kena sahabat belah itu kanan. pindah. Sebab Islam ni ada dia punya ilahnya, kecuali kalau macam darurat. Contohlah, ada orang saudara kita solat di kona sangat dia. Kita nak berjemaah. Ada kita nak berjemaah juga. Tak apa. Kau pergi sebelah kiri pun tak apa. Ada ilahnya. Sebab kau masuk ke sebelah kanan tak boleh. Tapi Atau kalau ikut kalau boleh, tak ada alasan. kalau kau tak boleh pergi, suruh pindah dia pergi
kiri, kayak gitu. Ikut je lah, tak masalah. Allah memahami. Sedangkan orang yang kita harap di kiri itu, dia ada hukum-hukumnya sendiri nanti, insya-Allah. Dia urusan dia dengan Allah. Kita dah selesai, kita dah minta, tak bagi, kita sebelah kiri kan. Masuk. Dia tak bagi. Kau nak buat juga, kita sembahyang. Sembahyang ya, tak masalah. Itu sebab ada ilahnya, ada terkecualinya. Apabila darurat, kira darurat lah kita nak juga solat. Masuk sekejap lagi habis waktu ni kan, Ya macam-macam lah itu. Kalau ada ilahnya itunya kan pengetahuan orang masing-masing lah gitu. sama juga macam contohnya Kadang orang yang tak macam memahami. babi itu haram contohnya. Macam mana boleh tak memahami? Benda tu pelajaran asas fardu ain. Betul. Belajar kita semua benda yang sama. Ya bang. Kalau bagi kata orang yang, sekiranya orang yang mengaji, orang yang belajar, ya kan. Orang yang tak belajar, contohnya tadi mau ditolak begini aja masih kekar, jadi masih kuat, tak mau gerak lah. Ya itu seakan-akan ada orang yang pemahamannya sembahyang itu tak boleh gerak lah bang. Bukan begitu sebenarnya. Gitu. Sebenarnya manusia ini terdiri dari ego. Egosentris Ego. selalu tinggi. Nah, itulah. Apabila dia merasa ego, dia merasa lebih hebat, lebih bijak dari itu. Itulah orang nak yang tak selesa, belajar. tak ada Itu. gangguan. Saya itu. Kalau itu pasal nak kubur je lah dosa seorang. Kalau begitu jangan solat di surau. Jangan solat surau, buat kat rumah. Saya gitu, saya tak selesa sebab saya apa? Sebab setiap kali saya pergi solat mana-mana, saya akan tengok kerana masjid ni macam saya tak boleh. Daripada saya berkata-kata, lebih baik saya duduk rumah dulu sampai saya hilangkan perasaan tu, apa saya tahu. Awas diri kita perlu. Apabila kita jumpa orang, kita selalunya manusia ni leka yang kita aku lebih hebat daripada itu manusia. Tak lah, tak rasa suka saya lah. Kita jumpa orang, kalau boleh kita anggap dia mungkin ilmunya lebih baik dari kita. Jadi sekarang ni pula sekira orang tu kaya, apa dia buat semua okey. itu salah. Kan Terus tadi kita sekarang. dengar hadis, kalau kamu temukan aku, carilah orang yang lemah dan miskin, betul tak? Sia lah. Memang Dengar terang-terang hadis tadi. sekali. Baru kita baca kedudukan seorang Islam. Bukanlah buah pada orang yang kaya, maksud Nabi Muhammad. Maksud Nabi Muhammad cari orang yang pada orang miskin. Nabi Muhammad SAW, dia bukannya kaya. Dia dikayakan dengan pemberian-pemberian daripada sultan-sultan dan pemimpin-pemimpin sekalian sahabat-sahabat Itu pun dia anda. tak. Dan Dia akhirnya sedekah lagi balik. duduk rumah yang kecil je. Betul. Memang kau tengok pedang dia emas betul. Kadang saya fikir saya pergi ke Turki, saya nampak pedang ni macam kenapa pedang dengan sahabat-sahabat semua lain. Pemimpin kan Tapi hadiah bila dari fikir boleh hadiah. Itu yang saya fikir. Pemimpin. Betul. Orang sayang, orang bagi. Orang sayang, orang kasih kan. Itulah macam aku ni pun buat emas, aku mampu buat begini. Ini orang yang kita sayangi, kita pasti Dia kita orang ni umat memalu apabila kita keluar kau pedang macam ketot ni. Pakai lagi. dia tak, Rasulullah SAW tak heran pun sebab dia ada mujizat Al-Quran tu. Ya. Aku pernah sendiri dia tak terima apa pemberian ada yang hadis yang kepala kambing tu, pemberian orang buat masakan kepala kambing, sedap dah. Rasulullah dapat dia sedekah sama saudaranya. Saudara ni kambing tu datang balik sama dia. Mana? Betul sebab dia ikhlas. Supaya berpusing tu kambing tu pergi rumah-rumah orang lain sampai balik lagi rumah. Sedekah dia. Itu sedekah. Orang tak faham konsep tu. Banyak benda sebenarnya. Saya makin lama makin saya Itulah kadang ada majlis ilmu macam ni, orang-orang sepatutnya datang dalam. Sekarang Bila sudah dengar. senang bang. Tengok Google sudah dapat. salah. Kan? Google Kena pun ada- kena kena- check betul-betul ya. Kadang-kadang dia dekat rukun iman, rukun Islam pun dia tukar. Nampak tak ajaibnya? Maksudnya kalau dibanding dengan dulu, sekarang tu sudah dapat senang lah. Dulu lagi bagus. Dengar. Nak mendapatnya susah, Dengar, tapi dengar. sekali dapat enak. Macam ni. Mana-mana ulama pernah cakap atau dia harus berguru kan. Ya, Kalau harus. Apabila itu dia. Apabila kamu menuntut satu ilmu, kamu harus ada guru. Ya, dia berguru dengan syaitan. Kalau ini Google semua ada situ. Gurumu siapa? Ini bukan syaitan lagi, itu macam dajjal. Siapa? Aku pun boleh create satu ini yang akan betul. Atau lihat di internet orang baca, oh iya. Itulah pasal kita kena berguru, kena ada baca menuntut satu ilmu, ada guru.
Berguru itu tidak semestinya orang lebih hebat daripada kita. Tidak. Orang yang tak semestinya orang yang belajar tinggi, tak semestinya orang yang sertifikat. Berguru itu 1, 2, 3 ini kiranya kita berguru dengan diri kita satu ini. Kalau ibarat macam tadi bang, itu kan ada sanadnya. Kan? Memang ada sanadnya, tapi apa yang kita pandang sini, orang banyak bergantung pada sertifikat macam SPM apa semua, belajar law, degree Maksud semua, saya yang tadi diploma. yang lebih senang sekarang ketimbang dulu. Sekarang kita kumpul 3 orang aja sudah mendapat ilmu. Kalau dulu masih ke pondok ke pesantren, mana lebih senang? Benar. Nah, itu Tapi kan, Itu itu saya maksud ingat gitu. menyandarkan inilah yang punya kesalahan. Cuma Kan, jangan kata Abdul Somad itu. Tontonlah sampai habis. Gitu, Bang. ini penting bagi saya, penting. Saya rasa inilah sangat Kalau dia power potong-potong media ya tak sekarang. ada itunya, Bang. Tak ada Kalau betulnya. begini Jangan tidak semestinya jangan kena ada guru juga. Kena. Kena. Tak boleh. Sekarang klik tentang sholat, orang yang tak pernah sholat sudah pandai tekan telepon, ya kan? Sudah dapatlah. Itulah gampangnya. Dan- tapi harus berguru. Dan yang paling saya pelik sekarang ni, makin pelik di mana macam mana? Apa ayat tadi lupa dah. Terlalu banyak dia fikir ni. Banyak. bilang. sampai James kita keluar daripada satu. Saya tengok kalau semalam Bang sampai nangis dari pukul 1 sampai pukul 4 tadi. Itu saya tengok itu yang namanya Ahmad dan Kamil itu, subhanallah. Oh ni okey. Kebanyakan orang hanya bergantung pada satu guru sampai dia taksub. Itu syirik nama dia. Sedangkan saya ada umur 40 lebih Bang ya. Tak hafal apa-apa. Sedangkan Kamil dari surah, dari Sebab apa, belum tentu nomor, orang tu dari ayat. perfect kan. Ya, betul. Dan jangan ingat bila orang tu menyampaikan satu tentang agama, dia petik sana, dia petik sini ayat Quran, dia dah consider memang dah maksum. Takkan boleh ada maksum pun. Itu saya tak faham. Bagi saya kadang-kadang menunggang ayat-ayat Al-Quran. kan menunggang lagi dah rasanya. Sebab tu demi Demi untuk punya menampakkan nafsu, kepujian. demi untuk tujuannya dia sendiri, bukan tujuan orang lain. Tujuannya aku mau mendidik. Sampai yang ada yang mengatakan itu Kamil dan Ahmad itu kan Google-nya Al-Quran. Subhanallah. Google-nya Quran. Google-nya Quran. Abang cakap wala tandur itu juz berapa, ayat berapa, Oh, dia tahu terus. langsung terus ada. Tengok Ahmad dan Kamil kalau abang tak percaya. Kenapa? Ahmad Kenapa Ahmad tak dan faham? Kamil. Tak faham. Cuba tunjuk. Kadang-kadang saya tak faham pun cakap. Oh, dia maksud dia Ahmad Kamil. Dia pengetahuan Al-Qurannya luar biasa maksud Luar dia. biasa Oh, sampai okey. ke itu. Jadi seolah-olah dia maksudnya seolah-olah macam Google. Oh, macam Google Macam lah. Google, itulah. Macam dia- Zakir naik Zakir naik. Saking apanya? Macam Zakir naik. Dia faham sangat selebih paham Al-Quran. sangat. Halaman berapa, juz berapa, nombor berapa, ayat berapa, sebelah kanan, sebelah kiri, atas atau bawah. Oh, Itu cakap langsung lah. ada Bang. Oh, Langsung. dia tahu. Ada. Oh, itulah maksudnya. Tengok nanti abang kalau itu. Ingatnya Sekarang tadi tak ada abang ambil Ada. Google pula. Ada. Lagi sekarang lagi dah mula ramai juga. InsyaAllah. Sebab Quran nak hilang. Quran nak hilang. Ya, betul lah. Tapi sekarang pun banyak ada aku tengok orang-orang habis-habis keluar. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Kan? Kenapa? Makanya Sebab sekarang sudah bertebaran. mereka di Bertebaran pasal apa ini Al-Quran. sebab apa? Tak Sebab apa? macam dulu lagi. Kita mau menyambut kedatangan seorang yang paling penting. Siapa? Sebab itu kita ni, zaman kita ni akan menyambut kedatangan orang yang penting dari Allah, dari utusan dari Allah. Jadi sebab itu Allah Dajjal. Bukan. Sebab itu Allah bagi hamba-hambanya banyak yang pandai tahfiz sekarang. Kita menantikan kedatangan Dajjal. Seiring dengan Imam Mahdi. Ya betul. Dia serentak. Jangan salah pilih lah. Dia Imam Dajjal, dia akan jadi macam sangat alim. Sangat lembut orang ni, sangat Jangan salah inilah. jangan salah pilih ya. Dia memang yang Dajjal ini memang orang cakap macam Google juga dia. Yang jangan salah pilih itu Dajjal lagi. Dajjal tu Google lah. Sama lah. Tak. Dajjal dia sama macam Google. Dia semua benda tahu. Semua dia boleh tahu. Imam Mahdi
Imam Mahdi pun dia lebih kurang macam Dajjal kan. Dia punya pengetahuan dia maksudnya Sebab kan? Allah akan naikkan darjat dia kan, betul tak? Allah akan naikkan darjat dia di mana semua ilmu yang dia belajar selama ni dia terus memang magic ada kat kepala otak dia. Kalau yang saya faham, Imam Mahdi ni dialah orang biasa sebenarnya. Dia tak pandai seberapa pandai sebenarnya ilmu pengetahuan, tapi dalam satu malam Allah islahkan dia. Kan? Itu yang Jadi lori. tapi tak salah kan kalau kita berdoa untuk jadi insan terpilih, boleh kan? Boleh kan? Boleh tak boleh? Jangan marah saya doa. Kawan-kawan saya banyak pergi Mekah. Lepas tu semua saya cakap, doalah saya jadi insan terpilih, jadi Imam Mahdi. Terus semua marah. InsyaAllah. Kita tak tahu siapa Imam Mahdi. Memang tak tahu siapa Imam Mahdi ni, tak tahu siapa dia. Allah sendiri yang merahsiakannya. Kecuali apabila dia muncul dengan ciri-ciri yang telah perkatakan dalam hadis. Hadis yang sahih? Kan? Hadis tak dipakai. Terkadang tadi kita perlunya berburu. Terkadang saya berpikir macam abang tadi, macam Imam Mahdi. Tapi setelah saya balikkan ke diri kita sendiri, sampai tak umur kita dengan itulah. Apa maksudnya sampai kita umur kita? InsyaAllah. Itulah Maksudnya? kadang terfikirnya ke sana. Ya Allah. Lah Islam dah nak bangkit dah ni. Islam dah ditindas dah satu dunia. Betul. Itu memang berlaku pun ditindas seluruh dunia. India tengok. India, Arab semua dah habis dah. Cina tengok. Arab sudah lah. Madinah dah Syiah banyak. Malaysia ni hampir. Tengok yang apa? Tengok yang macam belum nampak Uyghur je tu. Malaysia Belum nampak apa saja. belum dapat dah. Dah tapi dapat di cepat. Di Kena ingat. Malaysia sini Dia banyak kena cover. Kena cover kau tak Indonesia nampak. tak boleh bang. Indonesia tak taksub. Lain. Indonesia taksub pun. Taksub. Malaysia dia main paling banyak aliran. Malaysia yang main sedang-sedang saja. Dia tak nampak saja bang. Apa dia? Tak nampak. Indonesia Ada taksub. Taksub Taksub. maksudnya Dia terlalu ekstrim. banyak yang ekstrim, banyak aliran juga Bukan tapi di Malaysia, tak nampak saja yang macam di China yang abang katakan tadi di. Ya, tapi Malaysia hampir. Hampir. Sepatutnya sudah ada. Hampir. Tapi Allah menyelamatkan bumi keramat ini kerana Malaysia saja masih mengamalkan sunnah wal jamaah. Di antara negara Islam yang lain ada di Asia Tenggara. Sebab bukan dia kata Indonesia tak bagus. Bukan kata tak bagus. Tapi bagus itu kan. bukan kata tak bagus. Tapi yang mengamalkan sunnah wal jamaah, yang Islam dengan yang Islam yang dikonvertkan Islam je boleh kahwin. Tapi kat Indonesia yang bukan Islam dengan Islam boleh kahwin tanpa menukar agama. Hanya yang tinggal di Indonesia saja yang masih tak buat benda tu. Itu kalau menurut itu bang, saya masih kecil sudah ada. Kalau masalah non-Muslim dengan Muslim itu yang amalkan tu namanya Soeharto. Soeharto. Soeharto menghalalkan benda ni sebab dia nak kahwin sama Ibu Tin. Saya masih kecil. Ibu Saya Tin ingat itu sudah. isteri dia Nasrani. Patutlah. Dia menghalalkan cara. Dan juga yang keluar macam itu orang yang Karena milenia atau artis-artis. karena Yelah, sebab dia orang- macam ni bang. Karena orang nomor satu di Indonesia mengamalkan begitu, tak salah ada pengikutnya banyak. Dia ada 73 pintu, satu pintu je untuk dia. Pada sekarang ni Islam tu semua Islam. Semua Islam. Daripada Nabi Adam AS sampai Nabi Muhammad SAW. Nabi Adam AS, Nabi Muhammad SAW, semua ni Islam. Okay, tapi permulaannya Tuhan Matahari, Amores, semua ni, ini pembentukan menuju ke Islam. Menuju pembentukan Islam yang sebenar-benarnya Islam, iaitu Nabi Muhammad SAW. Kalau kata bukan Islam, habis Nabi Adam bukan Nabi Allah. Islam ni memang daripada awal dia Islam. Cuma pecahan jadi 33 pecahan. Sehinggalah bila wujudnya Rasulullah SAW dapat Quran, itulah Islam yang perlu, yang kita kena fahamkan dan kita kena bukan ikut, kita kena jadikan sebagai satu kehidupan. Sunnah wal jamaah, Sunni. Dia kata Buddha, Cina semua. Itu pun semua daripada Nabi juga kan. Orang yang Sunni ni sebenarnya alirannya terbentuk setelah khutbah terakhir Nabi.
Nabi cakap bila kalau kamu supaya kamu tidak tersesat, ikutilah dua perkara nih. Al-Quran dan Sunnah. Nah, Quran dan Sunnah tuh. Itulah yang memahami yang khutbah terakhir Nabi ini, yang pesan nih, itulah orang-orang yang sunni. Ini gitu, dua perkara Al-Quran dan Sunnah. Saya maaf ini apa cerita tentang Ahmad dan Kamil. Kita saja baca Fatihah Terobsesi dia. betul bang memang Oke, teruskan. Tak apa. Fatihah bang dari waladhdallin mundur ke belakang kita mungkin tak boleh bang, memang juga tak boleh, sudah saya akui ya. Macam mana tuh? Dari kul huwallah aja Waladhdallin. lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad, mundur 6 arkan. ya, bukan pasal itunya bang. Jadi maksudnya Kita mundur bacanya bang, Maksudnya mundur. waladhdallin wairul maghdubi alaihim waladhdallin, mundur lagi itu istimewa. Tak apa, cuba abang terangkan. Dari Fatihah Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahirrabbilalamin sampai waladhdallin. Dari waladhdallin itu sampai ke Alhamdulillah. Diputar, dipusingkan balik. Mundur baca mundur. Mana boleh mundur? Abang tak paham. Lah, tak paham, coba terangkan. Abang tak paham. Kalau Ahmad dan Kamil itu dibaca lepas waladhdallin dari wairil maghdubi alaihim waladhdallin apa? Sebelum itu. Mundur lagi. Mundur, maksudnya dibaca mundur. Dibaca mundur bukan dari awal ke depan. Kita biasa 17 kali dalam sehari. Oh, maknanya waladhdallin ihdinas siratal mustaqim gitu. Itu dibaca ke belakang. Itu macam orang biasa baca dengan dari awal. Waladhdallin pemahaman dia boleh buat balik macam itu. waladhdallin Kalau kita siratal memang stuck mustaqim ihdinas. lepas ni sebenarnya. Dari kul huwallah lah. Faham? Ya kan? Paham. Paham. Faham. Itu. Mana kita balik kalau macam yang dibilang itu apa Google-nya Al-Qur'an itu. Orang yang terkesan Tapi itu. walaupun Google-nya dia, apa yang perlu kita buat di sini adalah amal kebaikan kita sendiri. Iya, Amalan paham kita bang kalau pasal itu iya, tapi kita kan harus apa namanya itu terkesan seorang satu-satunya orang ya kan. Kalau ada begitu kita bisa subhanallah. Kita doa aja lah ya Allah. kita akan boleh memilih seperti ya dia. kan. Kalau pasal itu, kalau pasal itu kan misal Mana tahu insyaallah macam kalau ustaz yang datang, kita kan mana yang lebih abang baik pun kan boleh. itu ada pilihan. Abang pun boleh sebenarnya. Betul. Insyaallah buat macam Iya, tu. Mungkin tapi lebih baik daripada dia. kemampuan kita nih bang kan Bukan, terbatas. kalau ya abang kan? ada azam. Itu. yang Abang terbatas. ada azam. Mana ada? Kalau abang berazam itu lebih baik dia daripada dia. Lah, itu Dia kan yang ada membataskan tingkatan, dalam Bang. manusia. Ha. Allah kata buat je lah. Buat je lah. Halal haram semua ada. Dah cuma tu. Lah, Dosa pahala memang ada dah. Kalau abang mau buat begitu lebih baik, mungkin insyaallah boleh. insya Allah memang iya bang. Tapi kan kemampuan kita ini ada tingkatan. Jangan risau. Itu Allah yang tentukan. Allah ya, bang. La ilaha. Memang betul bang ke Allah bang. Tapi dek tahu ada selalu keluar sekarang di akhbar di media orang yang apa Dapat OKU. provokasi. OKU dia boleh hafal 30 juz. Menang je kalau Al-Quran. Kan? Tengok Menang. Menang lagi. Iya, OKU. Apa Dunia, yang Allah yang membataskan? dia menapa tilawah Quran Allah ni? yang membataskan pada manusia? Tiada. Apabila ada keinginanmu, niat karena ikhlas karena niat. Itu kan cuman apa namanya tuh bang, cuma seperkataan saja. Tapi kemampuan kita ini kan ada tingkatannya ya kan. Bukan tak boleh, iya kan. Jangan salah, bukan tak boleh kita meniru dia, ya kan. Umumnya kan ke sana. Tapi kan tingkatannya kita ini kan ada. Ada yang tingkatan 1, 2, 3, 4 dan seterusnya. Itu semua itu Yahudi. Yahudi yang tetapkan semua tu. Yahudi. Itu jangan takut di situ. Apabila ada rasa boleh buat saja. Jangan Baik. takut. Ketika Ini abang dua jangan potong pesan itu. Tak saja je. Apa namanya tuh? Iya. Pemahamannya itu masih belum ini. Maksud Yalah, ya. saya itu kan ya. orang ini kan kemampuan kan tak sama, kan tak Betul lah. selevel dia ibaratnya kan Betul lah. tak selevel abang. Macam cerita kita Memang ni. bukan saya itu Cerita- tak mau belajar. Cerita kita ni. Itu. Cerita Bukan kita ni bang. takut. Cerita kita ni bang. Ah. Kau boleh buka ni. Hmm. Bahaya. Tapi lantak lah. Yang faham-faham ni tak faham sudah. Itulah. Saya bukan cerita je bang. Tak, sebenarnya ya, apa yang kita buat kadang ada hikmah, bukan untuk kita tapi orang lain, bukan di antara kita. Kadang-kadang kita pelajaran bagi kita, tapi selagi niat kita dalam keadaan yang baik, niat kita ikhlas, niat kita nih untuk kebaikan, baiklah. Benar?
Betul? Itu tu bang. Saya dah lalui banyak benda. Walaupun kita niat tu, walaupun benda jahat kita niat untuk kebenaran, kan, orang akan pandang hina, hantar lah. Sebab mereka tak mampu untuk berfikir apa kita mampu. Sebab hikmah ni bukan hanya untuk kita, diri kita sendiri. Mungkin ada orang lain yang dapat hikmah ni. Oh, dia memberi aku pelajaran. Bang, Rasulullah SAW pun kena balik batu yang tai bang. Rasulullah SAW pun dia kena hina, diludah semua cukup. Macam ni aja. Kita mengaji sekarang, ya kan? Ibaratnya itu kita mengaji kan. Yang kita didapat ini kemungkinan ada yang sudah level 1, level 2. Pendapatannya dari kita yang memusyawarah. Siapa? Awak kan dia masa tu yang ada seorang tu yang daripada Bukit Jalil. Dia tablik sampai dah naik angin sikit. Siapa ah? Kat sini tak? Sembang ada sembang lah pasal ni sini tak? Sembang. Saya suka provoke. Saya provoke. Sini. Ada tak ingat lah. Dia ni daripada dia tablik apa tak? So saya anti tablik. Saya bukan anti tablik. Saya tak anti pun tablik. Cuma Saya sebenarnya tablik juga. saya tak anti. Kalau pasal itu tak payah. Entah tablik, entah apa. Sebenarnya itu bukan tablik ini. Ada yang salah paham makna dia. Tablik ini menyampaikan agama Allah. Tapi ada orang itu tablik intinya, iya itu maksudnya sebenarnya tujuan dia. Ada orang menganggap satu jemaah ini jemaah tablik. Itulah pemahamannya orang kan itu kadang. Iya kan? Sebab dia tidak tahu mengatakan namanya ini apa namanya? Kelompok dia apa namanya? Dia punya aliran jemaah dia dinamakan jemaah tabligh. Bukan kita salah, tak salah. Tapi bagi saya masing-masing lah. Dan macam mana pun yang penting Allah. Betul. Kalau saya tu bukan menyalahkan pasal tadi yang tanya sama abang. Keluar dari rumah 40 hari, 4 bulan atau macam itu. Tak. Iya, itu saya bukan menyalahkan. Bukan kita Kau menyalahkan. Kan, paham di rumah sama. Saya nih berhenti. Saya nih Betul. Berhenti. Bang, Tak lanjut lagi. saya nih jemaah tabligh. Jemaah tabligh. Tapi apa yang saya dapat dari dalam jemaah tabligh itu memang banyak. Tapi apa yang kita boleh buat untuk diri kita dengan kita punya saudara-saudara kita. Betul juga jemaah tabligh itu hanya satu perkumpulan. Kalau saya tak menyalahkan. Keluar ke jalan Allah yang orang anggap keluar ke jalan Allah itu yang orang anggap 40 hari, 3 bulan, 4 bulan. Sebenarnya itu bukan bagi saya lah. Itu bukan Nabi Muhammad suruh, tak ada. Tapi amalannya menyerupai amalan Nabi itu yang terbaik. Ada Nabi Muhammad kata pernah bilang, saudara, Zaid, Umar, kita keluar 4 bulan. Tak ada zaman tu, tak ada lagi. Cuma diadakan sekarang karena untuk latih diri selama 4 bulan. Dia simple bang. Sekolah. Okay, satu kelas tu ada 40 orang pelajar. 40 orang pelajar tu cikgunya satu. Okey. Nak kawan 40 orang. Cikgu dua nanti batu. Dia memang belajar A B C D E F G sampai Z. Betul. Tapi yang boleh hafal A sampai Z tu 40 orang tu, berapa ramai boleh hafal untuk dapat A B C D sampai Z? Ramai. Tak semua kan. Semua 40 orang tu hafal lah ibaratnya kan orang macam itu. Dan ada juga yang orang kata A B C D tu ada sebutan tak betul, sebutannya tak dapat. Jadi bagi saya benda ni Rasulullah SAW sendiri pun tak boleh nak buatkan musuh utama dia pun Abu Jahal, bapa saudara dia. Bapa saudara dia yang sokong dia Islam pun kecil tak masuk Islam. Dia dari kecil dia sokong Nabi Muhammad, tapi dia menentang sahabat-sahabat Nabi yang 4 orang yang teratas, 4 sahabat yang teratas yang nak bunuh Rasulullah SAW pun semua alihnya jadi sahabat 10 yang terpilih masuk syurga. Jadi cerita kat sini kita boleh nampak dah terang dah sebenarnya. Tak semestinya apa yang kita nak Allah akan kasih. Even Rasulullah SAW sendiri pun nak memastikan yang saudaranya, bapa saudara Abi Talib tu tak masuk ke neraka. Paksa dia pergi jilat.
Kan setelah apa bang? Yalah, Saya macam tu. Saya masih ambil bila masa. masih faham. Itu Tak kira. sama, itu tukar Kira ini, saja. Bang. Saya Bukan ini apa yang kita buat ni sebenarnya macam suatu ilmu, majlis ilmu. saya suka promote bang. Saya suka Ini promote. majlis ilmu sebenarnya dia menganggap dia ini majlis ilmu. Kalau bagi misalnya macam ini bagi apa pengalaman saya. Saya cakap ini adalah majlis ilmu sebenarnya. Majlis ilmu. Apa Saya yang tak kita dapat? ada mah. Saya sampai Saya suka sampai dia sebab Madinah saya kan. banyak Mana? saya dapat dari Sudah Bang, bilang. jadi saya suka dia sebab banyak saya dapat ilmu dari dia. Oh mana ada? Sebab dia punya produk tu Astagfirullahaladzim. kita oh iya kan betul. Kalau orang yang betul oh iya pasti dia cakap ini dia kita akan cakap. Ambil Lagi pun ambil itunya. kalau saya anggap dia ni aliran dia ni bukan aliran syariah. Dia makrifat punya orang. Mak ribat mana pula? Maksiatnya. Salam. Mari kejap. Itulah kelebihannya atau keutamaannya orang apa namanya? Kita Berukhuwah. Betul? Memang kena ada ukhuwah. Baru ada. Thank you bang. Terima kasih. Assalamualaikum. Salam. Aku geng double LGBT. Lawa dia geng bikin taubat. Tak ada masa aku nak geng-geng ni. Aku cuma nak sahabat-sahabat. Geng-geng ni tak nak lah. Penat lah geng-geng ni. Geng-geng bila susah hilang tak? Buat apa? Kan? Aku nak sahabat. Aku bosan dengan geng-geng. Aku bosan dengan apa semua kepala bana. Semak. Dia buat bangai. Tak selampu jap. Baziran. Tidur jap. Kena kejut dia. Pagi. Apa yang betulnya? Apa yang betul, apa yang salah? Isap batu kuat ni. Batu mana yang boleh isap? Batu nisan ke batu kemian ke batu apa ke nama? Apa ke nama batu tu? Sekejap. Sarapan dah bro. Entahlah. Saya rasa macam tak ada mood nak makan. Saya tak ada mood nak makan, nak minum hari ni. Saya rasa macam saya tak perlu nak makan dan minum. Waalaikumsalam. Ada ke rezeki murah? Mahal. Rezeki ada dia letak nilai harga ke? Tak ada.
Seorang Indonesia, seorang Sabah. Indonesia Rawa, Aceh, Bugis. Oh, dia ni negatif lah. Ya. Siapa tadi ya? Abdul Rauf Isap Batu kuat ni. Abdul Rauf Daud. Okay, you are negative. I don't need you. Bye bye. Assalamualaikum. Sebab kau punya karakter kau tu sebenarnya kau yang isap batu. Orang yang isap batu ni dia akan lompat-lompat karakter dia, kan? Contoh macam kau, kan? Contoh kejap, tadi ada kat atas. Sekejap, kita tengok contoh ya. Contoh dia punya apa nama? Okay, kita tengok daripada sini lah. Okay, Abdul Rauf Daud isap batu kuat ni. Lepas tu tiba-tiba kan, tiba-tiba dia boleh pergi ke mana? Dia tak kena delete kot. Tak joget ke macam biasa. Sakit tau orang macam ni. Orang macam ni punya sakit mental. Kalau korang nak tahu, orang yang sakit mental ni, dia boleh snap dengan cepat sekali. Dan orang yang sakit mental ni, sakit jiwa ni, dia tak suka tapi dia follow. Dia tak suka, dia ambil tahu. Dia tak suka, dia tahu. Itu orang sakit jiwa, sakit mental, sakit hati, segalanya sakit. Dia perlukan. Dia tak betul tu bang, betul tu. Aduh, janganlah pergi direct sangat. Orang bagi benda kias-kias, kan? Orang macam ni, kan, dia mempunyai masalah mental yang sangat tinggi, di mana mental dia tidak mempunyai maklumat-maklumat yang tepat. Kerana bila mak bapak hantar pergi sekolah, bodoh, tak nak belajar. Bila mak bapak pergi suruh mengaji, bodoh, tak nak mengaji, kan? Tapi kalau bab-bab maksiat, bab-bab zina, bab-bab benda-benda yang lara ni, dia memang cukup suka. Sebab dia dah berkawan dengan jin, dia berkawan dengan syaitan. Isap batu, tepu. Waalaikumsalam. Nah, ini salah satunya budak-budak yang dah mak bapak hantar pergi sekolah tapi kebodohan terselah. Contohnya, Assalamualaikum, selamat pagi, break pass Dilu. Apa tu? Sial, mak bapak engkau besarkan kau, kan? Mak engkau susukan kau, abang kau bergerak gerak cari kerja, kan? Nak bagi tapi sekolah supaya boleh belajar, gunakan perkataan yang betul. Tapi engkau memperbodohkan. Kesian kau ni, kan? Tolong jangan gunakan bahasa-bahasa, perkataan-perkataan yang memperbodohkan diri sendiri. Tak ada masa. So, Waalaikumsalam. So, apa-apa pun, selamat duha. Jangan lupa duha. Saya nak tidur kejap kat sini. Dah lama tak tidur dekat Masjid Surau ni, kan? Nak ambil feel kejap. Sekejap pukul 9 dia kejut, kan? Tak percaya? Pukul 9 saya buat live balik 9 lebih lah, kan? Gitu, kan? Ni dah patut tadi nak uduk. Ada dah terkentut, malam ambil uduk, tidur sat. So guys, selamat bekerja. Dan Serumbai Ciblis dah ada. Serumbai Ciblis setakat ni dah hampir almost 30%, 50-60% ke 70% dah order. So sorry guys, 30% tinggal tu. Tunggu next order lagi
1 minggu. So have fun guys, not ujer. Doakan mama saya. Segala doa terhadap saya transferkan semuanya pada mama dan papa Dinsley. Bye. Assalamualaikum.